Semua ahli Dewan Undangan Negeri Adun Johor diminta menerima nasihat Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar supaya tidak bertegang urat dan bertikam lidah bagi mencari pengaruh politik atau kepentingan peribadi. Menteri Besar Dato' Hasni Muhammad berkata semua adun juga perlu mematuhi nasihat baginda yang mahu mereka berganding bahu untuk membantu rakyat yang susah akibat COVID-19. Katanya dia menyeru kepada semua ahli dewan sama ada di pihak kerajaan mahupun pembangkang supaya harus menerima nasihat Sultan Johor dengan mereka terus memikul amanah dan tanggungjawab untuk membantu rakyat. Beliau berkata demikian selepas perasmian pembukaan penggal persidangan pertama Dewan Undangan Negeri Dun Johor yang ke-14 di bangunan Sultan Ismail, Kota Iskandar pada Khamis 14 Mei. Keadaan COVID-19 pada semua pihak.